哦，是啊。他每个人定我知道的，他们谁啊？所以是很巧合。也是你的约在嘛这样做。我现在都在你都知你點啊？四方喎，咩嚟咩咁樣啊？其实做规定，他摆谁都唔得啊！兄弟，可是后来原来唔得啊！所以没想到。唉，冇理啊，我做拉又算啦。而家都唔係中衰，你有冇面嘅？俾人哋中衰，都冇理由嘅，你做咗啊？部长没有成为见到的，我也是想到后来，有一个很像黄女生的名字，应该要问一下，到底这个是呢啲咩嚟嘅？呢啲係咩嚟嘅？他自己就是放叫什么放禅师啊，是人年党的，可是他名字有点像那个，我就查一下。对，你前很前面出来的名字对。我在要包的之前的应该是分钟的时候。你在台嗰度。我已经去做这个部分，然后还加了。呢啲唔啱我，是，文天明啊，文天明 ，OK， 文天明可以讲。邊個？进来的，谁出门的？就是跟那时候在一起的出嚟嘅咩？做咩你話幫慢慢睇？他是做 live。哦。这样不错的。我很早以前的时候，我第一次记得这个人是他是那时候才的时候，那时候那时候觉得这个工作好厉害。好像蛮有官职什么？现在有官职根本不去记了。工厂会啊，就是一直主线是会主席，真正直接好像不是中卫，他上现在这个那时候可以改掉，已经这个已经是在做事情。你看咩？玉林的就交给阿叔班的，没有，他是爆料啦。而且他去了完全的，可是就是
就是我就你去了你道歉了，哦，那时候这件事道歉啊，道歉。我是这样，有道歉，小房间。你要不连接想可以这样子。莫名其妙这样子。道歉哦。吵了吗？没有钱，是真的，所以大家都可以感觉其实也是他在英国讲这个也不对话出来。开始了，开始了。哦，3分钟。对不对？这个。就是不会怕自己如果不是我经常会干到电话关这种光哦。是光炒人抽人他可能中华话说明你的肯定总结28。
Salam sejahtera, selamat petang, salam Malaysia Madani. Terlebih dahulu saya bagi pihak pucuk pimpinan DAP Malaysia ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong yang telah memberikan perkenan untuk pelantikan tambahan seorang anggota jemaah menteri daripada DAP. Dan pucuk pimpinan DAP juga mengucapkan terima kasih kepada Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana menasihati dan mencadangkan tambahan satu portfolio kepada DAP dan membuat beberapa perubahan dalam barisan kabinet, termasuk menteri dan timbalan menteri daripada DAP. Ini menjadikan jumlah perwakilan menteri daripada DAP dalam jemaah menteri bertambah daripada 4 menjadi 5 orang. Dan timbalan menteri kekal pada 6 orang, tetapi ada beberapa perubahan portfolio. Sebagai Setiausaha Agung, saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada pelantikan-pelantikan yang baru. Yang pertamanya adalah kepada Timbalan Pengurusi Kebangsaan DAP, Saudara Gobind Singh, yang telah dilantik sebagai Menteri Digital. Ini merupakan portfolio beliau semasa beliau menjadi menteri pada tahun 2018 ataupun sebahagian daripada portfolio kementerian tersebut. Sudah tentu Perdana Menteri yakin kepada kemampuan dan pengalaman beliau dalam portfolio ini, dan sudah tentu harapan Yang Maha Berhormat Perdana Menteri dan juga parti supaya Saudara Gobind boleh memainkan peranan untuk memacu pembangunan dan pertumbuhan ekonomi digital dalam negara kita, yang merupakan satu bidang yang cukup penting dan diberikan perhatian yang sangat tinggi oleh kerajaan. Dan di atas pengalaman beliau semasa tahun 2018 dan 2019, kita yakin beliau boleh menjalankan tugasnya dengan baik. Dan keduanya, tahniah kepada Saudara Steven Sim Chi Keong yang merupakan Setiausaha Organisasi Kebangsaan DAP yang telah dilantik sebagai Menteri Sumber Manusia yang baru. Beliau telah pun dinaikkan daripada portfolio sebagai Timbalan Menteri Golongan 2 menjadi Menteri Penuh, dan sudah tentu ini menunjukkan keyakinan Yang Maha Berhormat Perdana Menteri terhadap prestasi beliau. Dan sudah tentu saya ada berbincang dengan Perdana Menteri, kita mengharapkan bahawa pelantikan baru ini akan memperkukuhkan kementerian ini, dan peranan kementerian ini mesti juga ditambah nilainya, bukan sahaja menangani ataupun menguruskan isu-isu seperti pekerja asing, kuota pekerja dan sebagainya, tetapi kita mahu Kementerian Sumber Manusia ini dilihat lebih dinamik dari segi latihan-latihan teknikal dan vocational, dan kementerian ini mesti mengambil pelbagai langkah dan dasar untuk memperbanyakkan peluang-peluang pekerjaan.
to create more job opportunities. Jadi ini adalah harapan kita kepada menteri baru kita. Seterusnya saya juga ingin ucapkan syabas dan tahniah kepada saudara Wong Kah Wong. Wong Kah Wong adalah pengarah pendidikan politik parti DAP dan dia juga mantan pengurusi PAC Parlimen Malaysia dan beliau merupakan pelantikan baru dalam barisan timbalan menteri DAP dan diberikan tanggungjawab dan amanah yang besar iaitu sebagai timbalan menteri pendidikan. Jadi kita yakin kemampuan beliau dan juga pengalaman beliau sebagai pengurusi PAC pernah menguruskan banyak hal dewan, kementerian-kementerian dan sebagainya. Beliau tentu amat memahami pentadbiran kerajaan dan kita yakin beliau boleh memainkan peranan yang penting dalam kementerian-kementerian sebagai timbalan. Seterusnya ialah perubahan dan juga pelantikan Yang Berhormat Saudara M. Kulasegaran sebagai timbalan menteri di Jabatan Perdana Menteri bertanggungjawab dalam undang-undang dan institusi reformasi menggantikan Saudara Ram Kapal Singh. Pelantikan ini berdasarkan kepada pengalaman Saudara Kula. Beliau juga merupakan seorang peguam yang berpengalaman dan kita yakin bahawa beliau mempunyai keupayaan dan kemampuan untuk terus meneruskan kerja yang telah pun dilakukan oleh Saudara Ram Kapal Singh. Seterusnya, Saudara Lim Hui Ying ditukarkan ke Kementerian Kewangan sebagai timbalan menteri menggantikan kursi jawatan yang dikosongkan oleh Saudara Timothy. Itu merupakan juga satu pelantikan yang penting untuk beliau dan satu cabaran yang baru kepada beliau. Dan seterusnya ialah ahli Parlimen Kota Kinabalu, Saudara Chan Fong Hing yang telah pun ditukarkan portfolio ke Kementerian Perdagangan dan Komoditi. Saya rasa pelantikan ini ataupun pertukaran ini oleh Yang Berhormat Perdana Menteri juga mengambil kira sektor perdagangan dan komoditi itu merupakan satu sektor yang sangat penting untuk negeri Sabah dan justru itu sebagai ahli parlimen daripada Sabah beliau ditugaskan di kementerian tersebut. Jadi ini merupakan pelantikan-pelantikan bangsa dan perubahan yang telah dilaksanakan dan telah selesai angkat sumpah sebentar tadi untuk menteri dan timbalan menteri baru. Sekarang ialah kita memulakan tugas dan tanggungjawab kita. Tetapi saya ingin mengambil kesempatan ini untuk juga merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada mantan Menteri Sumber Manusia Saudara Siwa Kumar atas perkhidmatan dan juga kerja beliau sepanjang 1 tahun yang lalu. Dan beliau telah pun mengeluarkan kenyataan menerima pesan daripada Yang Berhormat Perdana Menteri dan itu merupakan satu sikap yang terpuji yang sangat dihargai oleh parti. Dan saya juga ingin merakamkan bahawa untuk Saudara Ram Kapal Singh, beliau secara sukarela memberikan laluan apabila mengetahui bahawa Saudara Kobi akan dilantik sebagai Menteri Penuh. Dan oleh kerana hubungan adik-beradik beliau dengan Saudara Kobi, beliau merasakan bahawa adalah tidak sesuai untuk dua adik-beradik berkhidmat sebagai Menteri dan Timbalan Menteri. Jadi sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih kepada Saudara Ram Kapal walaupun beliau telah banyak menyumbang dan telah banyak melakukan perubahan-perubahan dan membantu Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina dalam rangka beberapa reformasi undang-undang dan juga rangka beberapa undang-undang yang baru. Banyak kerja yang telah dilaksanakan sepanjang setahun yang lalu. Tetapi beliau mengambil sikap untuk berkorban, untuk mengosongkan jawatannya supaya tidak memberikan ruang kepada pengkritik-pengkritik kepada parti DAP kononnya kita mengamalkan nepotisme.
Jadi tak ada isu nepotisme di sini. Beliau memberikan laluan dari segi kerana Dr. Gobi yang merupakan abangnya dilantik sebagai Menteri Penuh, maka beliau secara sukarela memberikan laluan dan mengosongkan jabatannya. Jadi itu merupakan satu semangat yang saya rasa amat penting dan parti juga merakamkan penghargaan di atas pengorbanan beliau. Jadi setakat itu saja yang saya nak nyatakan. Saya akan berikan ruang kepada setiap yang hadir untuk memberikan sedikit komen sebelum kita membuka untuk sesi soal jawab. Yang hadir pada hari ini ialah semua lantikan baru. Jadi yang terlibat dalam angkat sumpah tadi, jadi yang sedia ada tidak berada di istana tadi, berada tidak ada keperluan untuk mereka mengangkat sumpah untuk mereka yang berubah usul. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang hadir pada petang ini. Pertama sekali terima kasih kepada semua MP juga parti kerana telah beri ruang kepada saya untuk menjadi pilihan parti untuk mengarahkan kementerian sebagai Menteri Penuh. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada amat hormat kepercayaan upayaan saya untuk memimpin satu kementerian yang baru. Seperti mana semua tahu, dalam tahun 2018 saya pernah menjadi Menteri Komunikasi dan Multimedia. Dan masa itu bidang komunikasi dan digital dimuat dalam satu kementerian. Jadi kementerian itu sangat luas, jadi mengangkumi beberapa agensi yang besar. Dan memang ianya melibatkan aspek-aspek penerangan, aspek-aspek media dan juga aspek-aspek digital dalam era digital yang kita hadapi ini. Saya dengar apa yang disebut oleh Amat Hormat tadi bila beliau mengadakan sidang akhbar, ditanya soalan berkenaan dengan perlunya wujud kementerian digital. Saya ingin mengatakan di sini, saya kongsi pendapat dengan Amat Hormat mana kita semua sedar berkenaan dengan cabaran-cabaran baru yang kita perlu hadapi sebagai satu negara apabila kita lihat pada era digital yang baru ini dan bagaimana ia memberi kesan kepada seluruh lapisan masyarakat dan juga ia membawa cabaran-cabaran yang baru. Ia mengubah cara kita bergerak khususnya dalam bila kita lihat pada cara kita bila buat perniagaan dan sebagainya, cara kita mengubah apa yang menjadi silibus pelajaran, bagaimana kita hendak menghadapi ancaman-ancaman yang juga dibawa melalui era digital ini. So ini adalah satu perkara yang cukup luas yang memerlukan satu agensi kementerian yang tersendiri. Seperti mana semua tahu, oleh kerana kementerian itu telah pun dibahagi dua. Saudara Fahmi masih menjadi Menteri Komunikasi. Beliau akan melihat kepada aspek-aspek komunikasi, keterangan dan juga media. Dan saya diberi peluang untuk melihat kepada aspek-aspek digital. Soal berkenaan dengan ruang dan lingkungan jauh mana kementerian saya tidak ada pertindihan dengan apa yang kita lihat pada Kementerian Komunikasi sekarang. Adalah perkara yang perlu kita lihat dengan terperinci dan saya akan melihat perkara ini mulai esok dan saya rasa dalam masa terdekat kita dapat mewujudkan kerangka yang jelas berkenaan dengan peranan saya sebagai Menteri Digital dan apa yang perlu kita laksanakan dalam masa terdekat. So moving forward, there's a lot of work to do. First of course kita hendak pastikan bahawa kita tahu ini sebenarnya peranan-peranan kementerian-kementerian ini dan kemudian kita perlu mulakan kerja sekarang untuk pastikan bahawa kita dapat melaksanakan ataupun kita dapat mengubah rancangan untuk apa yang saya sebut sebagai jangka masa dekat, jangka masa sederhana dan juga jangka masa panjang. Bila kita sedia dengan peranan kita masing-masing dan juga clearly define the agencies and what do not, kita akan mengadakan sidang media dan kemudian kita juga akan memberitahu apakah sebenarnya rancangan kita mengarah ke depan
Dan saya rasa itulah perkara yang kita akan mula kerja esok. Saya harap bahawa dapat tunggu 2-3 hari lah supaya kita ada sidang media dan kemudian kita dapat memberitahu dengan lebih terperinci apa sebenarnya yang harus dilaksanakan. Tapi seperti mana saya sebut tadi, masuk ke dalam era digital ini adalah satu era yang akan membawa cabaran cukup besar dan kita perlu pastikan bahawa kita Malaysia bersedia untuk cabaran-cabaran ini dan juga kita pastikan bahawa rakyat Malaysia sedia untuk kita dapat menggunakan sepenuhnya bidang teknologi ini untuk pastikan masa depan bukan saja kita tapi anak-anak kita dan sebagainya. Jadi saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada semua yang telah pun menaruh kepercayaan kepada saya untuk memimpin kementerian ini dan kita akan mengadakan sidang media dalam masa terdekat untuk kita memberitahu dengan lebih terperinci apakah langkah-langkah yang akan kita ambil dalam masa yang akan datang. Terima kasih. Terima kasih kepada semua yang hadir. Kami baru saja mengangkat sumpah di istana, jadi saya ingin mengambil kesempatan untuk menunjuk kasih dari tuanku atas perkenan pelantikan ini. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih dan penghargaan kepada Yang Berhormat Perdana Menteri serta Setiausaha Agung di Saudara Tunjuk atas keyakinan dan memberikan amanah kepada saya. Saya sedar bahawa Kementerian Sumber Manusia merupakan satu kementerian yang amat penting, terutamanya dalam keadaan tahap pembangunan Malaysia pada hari ini. Jadi saya akan menumpu kepada peningkatan produktiviti kerja, peningkatan bakat, kemahiran selaras dengan aspirasi kerangka ekonomi madani bagi meningkatkan daya saing ekonomi negara kita. Saya percaya dengan pengalaman dan skill from the Ministry of Finance, dengan pengalaman dalam Kementerian Kewangan, merangka dasar-dasar keputusan fiskal negara, meneruskan ekonomi negara, saya yakin pengalaman ini akan membantu saya untuk mengangkat martabat golongan pekerja di Malaysia, tak kira kaum dan agama. Saya akan hit the ground running. Kita akan memulakan tugasan serta-merta dan saya juga telah berhubungan dengan saudara Sima Kumar, mantan Menteri Sumber Manusia, dan kami akan bertemu besok untuk perbincangan dan juga penyerahan tugas. Dan saya mohon juga sedikit masa kepada para media untuk saya turun ke jabatan-jabatan dalam kementerian dan memahami isu-isu, kemudian kita juga akan memberikan satu we will give a response atau memberikan perancangan terperinci tentang dasar-dasar dan juga perancangan sumber manusia di masa yang akan datang. Terima kasih kepada Parti DAP atas kepercayaan, terutamanya pucuk kepimpinan, keyakinan kepada saya dengan dijangka semua. Saya rasa ini merupakan salah satu kekuatan Parti DAP, iaitu memberikan peluang kepada orang muda, pemimpin-pemimpin muda untuk melawat jawatan di barisan hadapan parlimen. Terima kasih. Terima kasih. Sebenarnya saya nak cakap terima kasih kepada Setiausaha Agung, Produksi DAP, Saudara Ibrahim, Yang Berhormat Perdana Menteri dan juga Tuanku untuk berkenan beri peluang kepada saya sebagai Timbalan Menteri Jabatan Undangan dan Diplomasi Institusi. Saya percaya departemen ini adalah satu di antara departemen yang sangat besar. Sebenarnya satu di antara sebab saya masuk di DAP lebih kurang 30 tahun dulu adalah kerana walaupun saya seorang pegawai, saya selalu terikat dengan apakah peranan yang boleh dimainkan oleh seorang pegawai kalau dia menjadi seorang ahli waris. Dan saya tertarik kepada perkara tersebut, itu sebab saya terlibat dan saya percaya di antara banyak cadangan yang saya telah buat dalam dekat 24 tahun sebagai parlimen,
separuhnya ada diambil kira. Satu saya nak cakap adalah di mana saya mengambil tindakan terhadap seorang bapa lebih kurang 20 tahun dulu di Mahkamah Tinggi Ipoh, di mana bapa enggan memberi maintenance to the child dalam divorce case. Kita ada undang-undang yang tidak ada safeguard for the children if they are above 18 years old. Subsequently, after the matter was taken up in Parliament many times, perundangan telah dibawa untuk meminda itu supaya walaupun lebih dari 18 umur, kalau anak itu melanjutkan pelajaran, bapa itu yang at the means must provide financial assistance. Itu adalah satu di antara yang saya ingat yang terlibat, dan juga conversion case dalam case itu tadi juga AGC terlibat. Dan saya semalam telah bercakap dengan Menteri Undang-Undang Dr. Sri Azrina. Hari ini saya cakap berbual dengan Jeram, di mana dia telah beritahu kepada saya beberapa undang-undang yang sedang disediakan untuk membawa pembaruan. Saya percaya semua ini adalah untuk kebaikan, kerana apa yang telah diberi oleh kerajaan, assurance oleh kerajaan bahawa kita perlu adakan institusi penukaran undang-undang reformasi. Saya percaya ini boleh dipercepatkan. Bila saya cakap dengan Datuk Sri Azrina, she says, please continue what Ram has done and see. In fact, I beberapa kali telah berjumpa dengan coincidence dengan Datuk Sri Azrina in the last 1 year. After certain issues are taken up, to go see her personally, beritahu bahawa perlu ada tekanan kepada undang-undang untuk membawa pembaruan. Dan dia kata, we can work together and see how we can benefit the country at large. Thank you. Terima kasih saudara setiausaha Ketua PAP. Salam sejahtera, selamat datang ucapkan kepada rakan-rakan media sekalian yang hadir di sidang media pada petang ini. Dan pertama sekali saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas kepercayaan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia dan juga parti PAP yang memberikan suatu kepercayaan kepada saya untuk menjawat jawatan di Badan Menteri Pendidikan. Seperti rakan-rakan sedia maklum, pendidikan merupakan satu segmen yang amat penting dan amat diambil berat, paling diambil berat oleh rakan-rakan kita di luar sana. Dengan setiap tahun bajet bagi Kementerian Pendidikan adalah yang paling tinggi bagi setiap tahun. Dan kita juga tahu bahawa ibu bapa di luar juga mengambil berat berkenaan dengan masa depan anak-anak kita semua, dan ia akan menjadi satu tanggungjawab yang amat besar bagi kita semua di Kementerian Pendidikan. Dan bagi saya ini merupakan satu amanat dan juga kepercayaan daripada rakyat yang mana saya haruslah laksanakannya dengan penuh amanah. Dan setelah pengumuman oleh Yang Berhormat Perdana Menteri tadi, saya telah berhubung dengan Yang Berhormat Menteri Pak Nasir dan juga Yang Berhormat Perdana Menteri Pendidikan yang sebelum ini, Yang Berhormat Ibu Ying, berkenaan dengan sedikit sebanyak urusan di Kementerian Pendidikan. Dan bagi saya, tanggungjawab dan kerja akan bermula pada saat ini, dan kami akan buat yang terbaik, cuba buat yang terbaik dengan pengalaman saya yang ada sebagai pengurus PAC sebelum ini. Saya akan cuba buat yang terbaik untuk memastikan bahawa kita dapat melaksanakan segala agenda-agenda di bawah Kementerian Pendidikan dan juga Kerajaan Madani. Terima kasih. Okey. Ada soalan? Ya. Just want a quick question to YB Kopi. Just like you mentioned, comms, info, and media comes under YB Fahmi, and
digital comes under you? Does digital include MCMC, for example, comes under? So we are wondering whether MCMC comes under digital or comms. Well, the question of where agencies to be divided is something that I yet to be briefed on. So I'm not going to comment on it yet. That's the reason why I said earlier, what is important is for us to have the meeting tomorrow, so that we are clear on which agencies belong to which ministry, come under the purview of which minister, before we comment on those agencies. And of course, after we meet them, then so as to have a press conference to explain to everyone what we plan to do moving ahead. Jadi pada masa ini belum saya dimaklumkan dengan spesifik sebenarnya agensi-agensi mana yang letak dalam bidang kuasa saya dan bidang kuasa YB Fahmi. Saya rasa perkara itu akan kita bincang dan teruskan esok. Dia maksudnya sudah diputuskan, tapi besok kita akan jumpa dengan agensi tersebut. Selepas itu kita akan mengadakan sidang media untuk kita memberi penjelasan tentang perkara ini dan juga berkenaan dengan langkah-langkah dan rancangan kita melalui agensi-agensi bergerak ke depan. Terima kasih. Esok kalau majlis pukul berapa dan di mana tu? Besok kabinet. Besok kabinet. Jadi besok kita mula tugas dengan menghadiri mesyuarat Jemaah di Pejabat Perdana Menteri. Maybe, may I know why did we choose to let YB Lim Hui Ying transfer to the Ministry of Finance and instead of choose YB Wong to become a Deputy Education Minister? Dan pertamanya semua pelantikan itu akhirnya keputusan yang Perdana Menteri. Parti ada memberikan pandangan. All appointments were made. Of course, the PM is very democratic. He has had a consultation session with me, and it gives me the rooms to give some recommendations and to give some points of views. And I think that Wong Kar-Wong is very suitable as a Deputy Education Minister. Wendy, how do you look at your performance of the DAP representatives in the administration? And that's the first question. Second thing, I think after a year, second thing is that looking at it, is DAP is the biggest winner of the reshuffle, making quite a number of numbers inside. What do you think? Well, if you look at it, it's not true to say that we are the biggest winner. In terms of net increase, it's only net increase of one ministership. Same goes to UMNO. UMNO also increased one, Dato' Sri Johor Harikani. So there's a net increase of one. But a lot of these appointments, new appointments, reshuffles involving DAP, of course, because there was one additional and then there was one removed. So they two removed, one minister and one deputy ministers were not in the list. So that's why there are a number of new faces in the lineup. So in terms of net increase, it's only one additional minister, which same goes to UMNO as well. Of course, UMNO also among the three ministers, they swapped their portfolios. So it is not true to say that DAP is the biggest winner in this cabinet reshuffle. I think the Prime Minister has taken into account in terms of the composition of the cabinet and in terms of the representation of each parties which make up the government. So I think overall it is a fair adjustment, I would say. And in terms of my views about the performance of our ministers and deputy ministers, first of all, our performance are being judged by the public, not by me as a secretary. Even my own performance has to be judged by the members of the public. But DAP hosts our elected representatives and all our representatives in government with high expectations. And we always raise our own bars because we know the public, especially our own supporters, hold DAP to a higher standard than any other parties. So we are being scrutinized every day. Every single one of us are being scrutinized. So I always remind our elected reps, especially those who are in government, whether they are ministers or deputy ministers,
they have to be very mindful that the expectations of our supporters are very, very high to us. So that's why all of us must do our level best to perform and to carry out our responsibilities. Okay. Was what you said just now related with the reason why YB Sivakumar was dropped from the cabinet? As I said, any appointments of ministers and deputy ministers is the sole prerogative of the Prime Minister. I think what Sivakumar has done and what he has mentioned this afternoon was in the spirit of the DAP, that he did not question at all in terms of the decision. He said he respected the decision of the Prime Minister. He accepted with good wills. And as far as the DAP is concerned, I always reminded our leaders, positions, especially government position, is not a right. It is a privilege and it is a responsibility. Jawatan kerajaan bukannya hak kepada sesiapa. Ia adalah satu amanah dan tanggungjawab. When you are appointed, then you carry out your duties. When you are not being appointed, then you accept the decision. So I think what Sivakumar has mentioned to me is very magnanimous and in the right spirit of DAP leaders. So I thank him. Okay. Can I ask another question? Out of the cabinet reshuffle. Can we focus on cabinet reshuffle first? Any other questions on cabinet reshuffle? Yeah. Okay. From the leader, Saudara Ramasamy basically questioned about no Indians in the cabinet. So what's your thought about that? As far as we are concerned, there are issues which impact on all communities which are of great importance. And I think it is important for us to make sure that all views are taken and presented in cabinet where there are problems, solutions found, and efforts made to ensure that we are able to improve things across the country. So insofar as we are concerned, we have a lineup in cabinet today that is capable of bringing forward problems that are faced by all segments of society. And of course, cabinet has the ability to look into solutions to make sure that these problems are solved as well. So I don't think it is going to be an issue. Rest assured that not just me, but all leaders from not just the DAP, but also the other component parties in government, we are well aware of the problems that exist different communities face, and I think at the end of the day, these problems will be looked at and solutions found as we go along. Many leaders from all segments of society who continuously keep us informed of problems and what this society needs to move forward. And as we have always done, we discuss these problems, find solutions, put up recommendations, and try our level best to get them implemented so that we can move ahead in solving them. So that would be my response to that. Okay. Yes. Just a quick one. On YB Lim Hu Ying's appointment as Deputy Finance Minister, there's a perception that due to her being YB Lim Guan Ying's sister, and when he was Finance Minister, there were subsidy cuts affecting the Malay community specifically. Do you think that that perception will remain with Hu Ying in the cabinet now as deputy? First of all, any government policies is not decided by any particular minister or deputy minister. What's more, deputy minister, right? Any major policies decision are decided by cabinet. Cabinet are made up of representatives and leaders from all component parties in a unity government. So that sort of perception is unfounded and completely untrue. There's no single person can dictate any policies. So any policies must be well thought of and well articulated, well discussed in the cabinet before it's being implemented. Okay? No more questions left? Can I have one more? Yeah, just the second ready. Yeah, okay, go ahead. So
as DAP Secretary, what's your view of the PM's decision to increase the size of the cabinet? Because we are known to be inefficient in terms of public services. Is it a bad precedent for the Madani government to enlarge the cabinet size? I think the PM has already mentioned his consideration. I think number one, if you look at the size, it is still within the range of what has been the practice of past governments, or in fact lower than what past governments have, not past government, Raja sebelum ini, okay? previous governments have done. I think that is something that is within the precedent and within the practice of Malaysian government in the past 10-20 years. I think what's important is delivery to the public and how well the cabinet and the government can fulfill and implement our policies. So I think we leave it at that. Of course, whatever decision, there will be times to be people who will agree, people who will disagree, there will be people who will criticize it. That is to be expected. So no single decision that will satisfy everybody. Then if you do not increase, then people will say, why this ministry is not needed. Before this, I mean, there was a lot of call for second finance minister. Right now, the second finance minister has been created. So there will be criticism that why the cabinet has been enlarged. So I think there's no end to that. But decision has been made. I think the important focus of the government is to focus on our job and to deliver and to make sure that we have better economic growth, better utilization of our resources, and I think at the end of the day, the standard of living of the people must be uplifted. So that is our main goal in the government. I'm very, very confident that with a renewed spirit, with a strong team, consists of both experienced and young dynamic leaders in the cabinet, we can move the country forward. Especially next year, we can already see there are signs of strong growth in certain sectors, especially on tourism. After the relaxation of visa requirement for Chinese and Indian tourists, a lot of good feedback has come, and we are looking forward. Next year there will be very strong growth, especially in the transport sector, because tourism related to aviation, there will be strong movement in terms of international passengers. More airlines are flying to Malaysia, more tourists are coming, and this will be really good for all our related industries, especially the service industry. The hotels are very, very highly demanded. Restaurants are full, shopping malls are crowded. So these are all good signs moving forward. And we have to keep this momentum going. And with this new team, with the new second finance minister and some focus on certain particular ministries, digital, energy transition, I think the future of the country will be good. Thank you. Terima kasih. Okay. Take a photo. Next month. First. Everyone. Okay. Thank you. Okay.
terima kasih。外币啊，可以问关于刚才问了吗？没有，就是问关于那个林志祥讲的那个。今天很多人。Oops, sorry, I mean sorry. Hello， 荧幕前的观众，大家下午好。现在呢已经是5点47分了。那么我所在的地方呢，就是在火箭的总部。那么刚刚呢，大家也有看到，我们有这个行动党的记者会。那么是由这个行动党秘书长陆兆福，那么还有几位新的正副部长呢，就开了这个记者会，说明一些情况。那么首先呢，带大家关注到的就是，因为这一次呢是有这个原任的人资部，他是落马，就是西华古马。刚刚时候呢，陆兆福他就有提到呢，他是这个西华古马的精神，然后非常的可取，因为他已经发文告呢接受首相的这个决定。那么至于这个兰卡巴辛呢，他是原任负责法律及体制改革的副首相署部长。那么这一次他也是没有在这个内阁改组的名单里头。然后他就提到说，是有鉴于他这个兰卡巴辛跟戈宾辛呢是兄弟的关系，所以兰卡巴辛呢这一次是自愿退下，让路给他的哥哥，也就是戈宾辛担任这个数字部长的。因为这一次呢，我们可以看到的就是行动党的代表，就是部长的代表呢，是一共有5个，副部长的话呢，一共是有6个的。然后当然还也有个别让这些正副部长呢，就是发表一下他们接下来的一些看法跟一些愿景哦。像戈宾辛他就有提到说，这一个部门他所在的这个数字部门呢是非常具有挑战，他希望人民呢可以准备好迎接这个数码的世界。当然，关于这个因为一开始我们是有这个数字及通讯部嘛，现在就分拆成这个数字部以及通讯部。那么关于这个 MCMC 这个机构呢，是属于哪一个部门呢？刚刚戈宾辛也是有回应讲说，明天他们会开会讨论，就是跟
法米还有张念群他们会开会讨论，然后至于具体这一些各自的机构是属于哪一个部门呢？明天就会有一个结果。当然还有提到说，近期他们也会开一个记者会，来详细的跟媒体说一下他们这个部门的这个走向。然后刚刚沈志强呢，他也有提到说，也是希望媒体可以给他们一些时间，让他们去了解整个部门的运作之后，他们也会制定一些计划，然后再开记者会来跟大家说明情况的。然后刚刚陆兆福呢，他有提到一点呢，就是讲说，他说这个火箭行动党呢，并不是所谓外界所说的最大赢家，因为他说他们跟这个巫统的部长们的数目呢是一样的，其实他们也是只是增加了多一个部长而已。然后过后至于他们的这个部长们的表现呢，其实是交由就是公众呢来去评断的。所以这是刚刚简单大概的一些重点不过更详细的话呢，我们其实会透过我们的这个日报，还有就是快讯呢，跟大家来给大家看来更多的。所以如果大家感兴趣的话呢，就记得留守在百合的 YouTube 频道，还有我们的脸书。那么今天的这个直播呢，就暂时告一段落。非常感谢大家的收看，还有你们的留言。那么这里也跟大家预告一下，明天晚上9点正的百合大家讲呢，我们也邀请到了2位的嘉宾，分别有的就是行动党的前国会议员，然后也是前内阁部长，就是王建民做客。那么另外一位时评人呢，就是陈宏杰。然后我们会针对这个新的内阁改组的名单，还有就是巫统未来的方向，然后跟大家就是讨论的。所以感兴趣的朋友，明天就记得要留守在百合的脸书，还有我们的 YouTube。好，今天我们直播呢就到这边告一段落，我们就下个直播再见，大家拜拜，谢谢。Baik,